Aku dah lama bersabar. Aku dah lama bersabar. Aku dah lama berlembut dengan puak-puak PAS ni. Aku ajak tengok kepada kebaikan, positifkan diri. Tapi puak-puak PAS ni tetap mencaci aku. Aku lembut lagi. Macam-macam korang kata aku. Macam-macam kau hina aku. Ni PAS. Kononnya parti Islam. Hei! Aku cukup sabar sebelum ni. Aku cukup sabar. Tapi macam-macam kau cakap dekat aku. Macam-macam korang, macam-macam tuduhan korang bagi kat aku. Di semata-mata kepentingan politik korang. Hei! Aku tak adalah. Tak ada minat langsung dengan politik. Aku bercakap tentang nak hidup aman, nak hidup dalam keadaan baik. Tapi korang tak suka, babe, bila bercakap benda ni. Aku sabar. Aku lembut. Banyak sangat tuduhan-tuduhan kau bagi pada aku. Korang ahli-ahli PAS tuduh aku macam-macam. Korang anggap korang suci. Tapi tulisan-tulisan korang, komen-komen korang sebelum ini, na'udzubillah min zalik. Aku sabar banyak. Aku berlembut banyak. Tapi hari ni melampau-lampau korang. Melampau-lampau! Memang parti sesat korang ni. Parti sesat, babe. Parti yang bawa nama Islam, dia tak maki orang. Dia tak menghina orang. Dia tak merasa dia lebih suci daripada orang. Orang lain semua kotor. Orang lain semua haram, jahil. Tapi PAS, inilah korang bawa. Inilah korang bawa. Bertopeng kepada baju jubah serban korang je. Hei! Aku dah lama sabar, babe. Dah lama bersabar. Tapi macam-macam korang kata kat aku. Ni, parti ajaran sesat PAS. Pengikut-pengikut korang macam mana? Apa yang korang didik pada pengikut-pengikut korang? Bangga sangat ke? Dengan cara-cara pengikut-pengikut PAS. Pakai kopiah pun maki orang, caci orang, hina orang. Bangga sangat ke? PAS, kau bangga sangat ke dengan pengikut-pengikut kau yang macam ni? Memalukan Islam. Koranglah yang memalukan Islam. Bawa kononnya nak memperjuangkan Islam, tetapi memalukan Islam. Parti lain, kumpulan lain yang tak membawa Islam menjadi satu motor ataupun menjadi kepentingan, tak ada macam korang. Memburuk-burukkan Islam. Tapi korang memburuk-burukkan Islam tak sedar. Menghina orang lain. Bangsa lain pun tengok korang. Memalukan. Agama lain tengok korang pun memalukan. Tapi korang tak sedar. Rasa, PAS lah paling betul. PAS lah paling suci. Aku dah lama bersabar. Aku cukup bersabar, babe. Tapi hari ni aku tak mampu lagi nak bersabar dengan perangai-perangai PAS yang suka menghina, mencaci orang Islam. Inilah tarbiyah PAS. Inilah tarbiyah PAS. Menjadikan orang Islam semua bergaduh, menjadikan orang Islam semua berpecah belah, menjadikan negara ini tak aman, kesejahteraan korang tak hargai. PAS dah melampau. PAS memang sesat. PAS memang parti sesat. PAS parti ajaran sesat.